Salam sejahtera dan selamat datang ke Dapur Syaila. Hari ini Syaila nak share resepi ketam peretol pedas ala kampung. Jom ke Dapur Syaila. Ketam ni dalam 1 kilo. Syaila dah pun potong dan bersihkan. Kita ambil bahagian badan dan kaki besarnya sahaja. Yang ini ketam muda, jadi kulitnya taklah keras. Kalau dapat ketam besar, kita ketuk kakinya biar retak sikit. Barulah rasa sedap dan senang untuk dikupas. Kaki kecilnya pula Syaila simpan asing. Nanti nak masak rasam ketam pula. Nanti Syaila share di video lain ya. Untuk masakan ni kita perlukan 1 kuali yang besar ya, supaya senang untuk masak nanti. Kita panaskan 4 sudu minyak. Masukkan 2 batang kayu manis. Bunga lawang dalam 2 kuntum. Kita biarkan sekejap. Api tu kita letak sederhana saja. Jintan manis 1 sudu kecil. Jintan putih pun 1 sudu kecil. Cili kering 3 tangkai, kita potong 2. Kita cuci dan buang bijinya dulu. Bawang merah 1 biji yang dihiris nipis. Kalau nak potong dadu pun boleh, tiada masalah. Ini pes halia bawang putih 2 sudu besar. Cara nak buat pes ni simple je. Kita ambil 3 inci halia dan 4 ulas bawang putih. Campur dan tumbuk sampai lumat. Daun kari 2 tangkai. Daun ni baru dipetik. Nampak fresh kan? Serbuk jintan manis 1 sudu kecil. Serbuk jintan putih 1 sudu kecil. Rempah garam masala 1 sudu besar. Serbuk kunyit 2 sudu kecil. Kita tuang air panas sedikit sahaja untuk mengelakkan rempah dari hangus. Api pun kita letak sederhana je. Tomato 1 biji potong dadu. Ubi kentang 2 biji, kita potong 4. Kali ini kita tuang air dalam 1 cawan. Tutup kuali dan biarkan masak dalam 5 minit. Sekarang ubi dah separuh masak. Kita masukkan ketam dan gaul sekejap. Yang ini serbuk ketumbar 2 sudu besar. Garam 1 sudu besar. Serbuk cili kering 4 sudu besar. Dan air dalam 2 cawan. Gaul hingga ketan semua diselaputi kuah. Kalau rasa air tak cukup, boleh je tambah sikit. Kacau rata dan tutup kuali. Bolehlah buka sekali 2 untuk gaul. Biarkan ia masak selama 15 minit ya, sehingga kuahnya memekat. Nampaknya dah masak, kuahnya pun dah pekat. Kita taburkan sedikit daun ketumbar yang dihiris halus, lebih kurang dalam 2 tangkai.
Ini dia, dah pun siap. Tak sabar nak rasa ni. Terima kasih kerana menonton video Syaila. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapat video terbaru. Dan juga like, komen dan share.